Soma pale. Aiyah kok baby anduin deh. Nanti ikut berperan macam pale ambal marang pale lain ni. Negeri musuh lemah beri dia ni dia ni cundu dia ni malu tu dia ni malu ini macam dia ni dia malu ni macam dia ni malu dia aku malu kalau dia ini dia ni aku kalau dia ini macam dia ni dia musuh lemah ni kalau kalau dia ni kalau dia ini macam dia ni malu buat tu tu di sana dia ni macam kalau dia ini macam dia ni ඔයාලා මේ වගේ මාළු ගුණ්ඩු වලට රැවටෙන්න එපා. ගෙදර මිනිහගෙන් පණිවිඩයක්. ගෙදර මිනිහා. පාලයන් ඉපාට ඔය අඬ.